Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ni saya share lagi satu herba untuk ubat. Okey, apa herba ubat ni? Kadang-kadang herba ni kita jalan lalu empat padang kita pakai bijak je. Kita pun tak tahu yang dia sebenarnya ramai orang yang sekarang dia dah tak bikin ulam lagi. Dulu orang kampung belum makan. Orang sekarang dah tak makan. Okey, apa herba dia? Herba dia adalah untuk kita buat penyakit, untuk penyakit gaut. Penyakit gaut. Okey, untuk darah tinggi, untuk obat demam panas, batuk-batuk dan kecacingan, cacing dalam perut. Budak selalu ada cacing dalam perut kan. Okey, apa ubatnya? Okey, saya akan sharekan pada awak, saya akan tunjukkan pada awak sekarang. Okey, ini adalah ubat dia. Apa ubat dia? Ini adalah sirih Cina. Sirih Cina. Sirih Cina, nampak. Ini sebenarnya tempat tepi jalan je. Tepi jalan rumah saya je. Okey. Okey, sirih Cina ni sangat baik. Kalau awak ada batuk-batuk yang dah lama tak boleh hilang, okey, ambil segenggam, rebus, cuci bersih-bersih, rebus, daripada 2 cawan atau 3 cawan jadi 1 cawan, minum airnya. Amalkan setiap pagi lah sebelum makan. Untuk budak-budak kecacingan pun boleh minum airnya. Untuk batuk-batuk, demam dan gaut. Gaut awak rebus, awak jadikan ulam, dan minum airnya. Amalkan selalu, insya-Allah gaut awak akan hilang. Sekian daripada saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.